Akhir sekali, Majlis Profesor Negara memaklumkan bahawa badan itu tidak menerima sebarang saluran dana kerajaan sejak badan pemikir itu dibubarkan pada 23 Mei 2018. Dalam satu kenyataan media, MPN berkata tiada tindakan kerajaan tersebut secara langsung mengeluarkan badan itu daripada naungan kerajaan. Mulai tarikh pembubaran itu, MPN beroperasi dengan sumbangan dan pembiayaan sendiri serta bergerak sebagai sebuah entiti bebas. Katanya di samping tempoh itu, pihak MPN telah mengambil inisiatif-inisiatif tertentu untuk menentukan kelangsungannya di samping membuat pindaan terhadap perlembagaannya selaras dengan kedudukan dan statusnya itu. Mengulas lanjut, MPN mula diterima semula beroperasi di bawah naungan kerajaan dan menerima dana tahunan mulai Januari 2022. Memetik laporan Ketua Audit Negara Siri 2/2024, skop pengauditan meliputi penilaian terhadap aspek tadbir urus korporat MPN dalam pengendalian aktiviti bagi tempoh tahun 2019 hingga 2023. Ia termasuk penilaian terhadap aspek kedudukan kewangan meliputi analisis penyata kewangan beraudit tahun 2020, 2021 dan 2022. Laporan itu menyebut MPN tidak pernah diaudit oleh Jabatan Audit Negara sejak diperbadankan pada tahun 2014. Katanya MPN menerima geran mengurus daripada kerajaan berjumlah RM34.84 juta bagi tempoh tahun 2015 hingga 2018 serta 2022 dan 2023.